Dengan pembentangan kumpulan dua tadi, kita telah jelas tentang konsep berkenaan dengan keseimbangan terma. Jadi, terima kasih kepada kumpulan yang kedua ni. Ya, tahniah. Okey, dan saya nak menjemput kumpulan ketiga untuk tampil menyampaikan konsep tugasan mereka, bagaimana termometer berfungsi. Kami daripada kumpulan tiga akan membentangkan tentang tajuk termometer cecair dalam kaca. Kita mulakan dengan kawan kita, Farah Izzati. Silakan. Sebelum kami menerangkan dengan lebih lanjut tentang termometer cecair dalam kaca, adakah kawan-kawan tahu apakah maksud sebenar termometer? Ini ialah termometer mercury. Maksud sebenar termometer mercury adalah termometer ini alat yang digunakan untuk mengukur suhu ataupun perubahan suhu. Istilah termometer berasal dari bahasa Latin termo, iaitu yang bererti panas, dan meter yang bererti untuk mengukur. Seterusnya, apakah kandungan yang terdapat dalam termometer? Untuk menerangkan hal ini, saya menjemput kawan saya Nur Hazmina untuk menerangkan kandungan yang terdapat dalam termometer. Okey, di depan ni kami telah mendirikan satu termometer supaya kita dapat lihat yang lebih jelas. Maksud ni nak model lah. Model. Okey. Dalam termometer ni ada mercury. Mercury dalam termometer ni merupakan satu-satunya logam dalam bentuk cecair. Mercury dalam termometer ni terdapat sedikit ruang antara mercury dan kaca termometer. Takat beku untuk termometer mercury ini ialah negatif 38.83 darjah Celsius. Tahukah kawan-kawan bahawa termometer pertama yang telah dicipta oleh Galileo Galilei pada tahun 1593. Seterusnya, saya serahkan kepada Asma untuk menerangkan ciri-ciri penting pada termometer kaca dalam peta buih. Seterusnya, saya akan menerangkan tentang ciri-ciri penting pada termometer kaca. Yang pertama adalah dinding bubuli kaca yang nipis. Dinding bubuli kaca yang nipis adalah untuk haba yang dialir melalui pengaliran dan keseimbangan terma dapat dicapai dengan pantas. Yang kedua adalah isi padu bubuli kaca yang dibuat kecil adalah isi padu bubuli cecair yang kecil akan bertindak balas dengan haba dengan lebih cepat. Yang ketiga adalah diameter bagi tiub kapilari sempit dan seragam adalah untuk mempermudahkan pengembangan dan pengecutan mercury dan adakah dia sekata pengembangan tu? Ya. Okey, bagus. Yang keempat adalah dinding tiub kapilari dibuat panjang, bulat dan tebal. Ini diberi contoh sebagai macam kanta pembesar. Macam kita mudah lihat termometer tu. Ya, betul. Tepat sekali. Okey, bagus. Pembentangan yang terakhir adalah daripada saudara Arvindran Prabu yang akan membentangkan tentang cara termometer berfungsi. Okay. Dengan menggunakan peta alih, iaitu proses pemikirannya ialah membuat urutan. Silakan. Berbeli termometer mengandungi cecair mercury dengan isi yang tepat. Isi padu mercury bertambah apabila ia menjarak haba. Cecair mercury mengembang dan meningkat naik di dalam kapilari tiub. Panjang terus mercury dalam kapilari tiub akan menunjukkan nilai suhu suatu objek. Baiklah. Terima kasih untuk saudara Rindra Prabu kerana menerangkan bagaimana termometer berfungsi ya. Baiklah kawan-kawan. Kawan-kawan kita ni dah habis buat pembentangan. Sebelum kita berakhir pada hari ini, saya mempunyai satu soalan. Soalan yang umum kepada semua rakan-rakan kita kat sini. Mengapakah turus mercury ini berada pada kedudukan tengah termometer? Supaya boleh mendapatkan suhu yang tepat. Lagi-lagi pulang listrik supaya boleh mendapatkan suhu yang tepat. Okay. Jawapan daripada saudara kita Arvindran Prabu itu ialah supaya kita boleh mendapat suhu yang tepat. Okey. Bagi untuk memahami lebih lanjut tentang mengapakah turus mercury ini berada pada tengah kedudukan termometer, kita akan buat satu eksperimen. Eksperimen ini dicipta oleh kami sendiri dan eksperimen ini untuk menunjukkan mengapakah turus mercury berada pada tengah kedudukan termometer. Sebenarnya Teva, soalan kamu ni adalah soalan hebat, iaitu soalan kemahiran berfikir aras tinggi yang memang kita minta pelajar berfikir semasa kita mempelajari satu konsep fizik.
Bagus, ada elemen kreativiti di sini. Mereka nak menunjukkan kepada kita bagaimana turus merkuri itu sangat penting untuk memastikan termometer kita boleh berfungsi dengan baik dan tepat. Okey, silakan. Baiklah kawan-kawan, saya akan menerangkan tentang apa yang perlu kita buat untuk menguji eksperimen kita ni. Kawan-kawan saya akan melakukannya dan pastikan kawan-kawan boleh melihat ya. Boleh nampak tak semua orang? Sekarang Azrina telah memasukkan model termometer ini ke dalam bekas. Kemudian Asma akan menuangkan air panas ini sedikit demi sedikit. Silakan. Saya nak kawan-kawan perhatikan air berwarna itu. Tuan sehingga takat ini. Okey, dah cukup. Okay. Jika kawan-kawan melihat di sini, cuba perhatikan betul-betul penyedut makanan ini atau penyedut minuman ini ataupun terus mengkuri ini. Jika kawan-kawan perhatikan dengan betul-betul, air berwarna ini tidak akan berada pada kedudukan ataupun takat yang tetap. Ia akan menaik dan menurun disebabkan jika kawan-kawan perasan di sini, penyedut minuman ini berada pada keadaan yang sengit ataupun condong menyebabkan penyerapan habanya tidak sekata. Pengembangan haba ya maksudnya. Menyebabkan air berwarna ini menaik dan menurun tanpa berhenti pada satu takat. Okey, bagaimana faham yang Tiva terangkan tadi? Berkenaan dengan okey semua hijau. Okey. Jadi dengan ini saya rasa ada apa-apa lagi penambahan ataupun soalan daripada rakan-rakan? Ada soalan tak? Kumpulan ni? Tak ada. Okey, maksudnya jelas. Bagus. Boleh balik kepada tempat asal dan saya ingin menjemput seterusnya kumpulan yang keempat. Assalamualaikum dan salam sejahtera diucapkan kepada Puan Tiriaka dan rakan-rakan sekalian. Hari ini saya dan rakan sepasukan akan membentangkan tentang cecair dalam termometer. Kami tidak menggunakan eksperimen merkuri kerana merkuri amat bahaya. Jadi kami menukarkan eksperimen dengan menggunakan alkohol. Kenapa merkuri digunakan dalam termometer sebagai alat untuk mengukur suhu? Sedangkan alkohol juga boleh digunakan sebagai bahan di dalam alat termometer. Tetapi apakah kelebihan merkuri ataupun kelemahan alkohol yang membuatkan merkuri dipilih sebagai bahan digunakan di dalam alat termometer? Hafizie dan Pecik akan menerangkan perbandingan antara merkuri dan juga alkohol. Okey, merkuri digunakan di dalam termometer kerana takat reading yang tinggi iaitu melebihi daripada 300 darjah Celsius. Manakala alkohol bila mempunyai takat reading yang rendah iaitu 79 darjah Celsius. Yang kedua, merkuri juga mempunyai takat beku yang rendah iaitu negatif 39 darjah Celsius. Manakala alkohol pula mempunyai takat beku yang tinggi iaitu negatif 115 darjah Celsius. Sebab merkuri dipilih untuk diletak dalam termometer kerana merkuri merupakan konduktor haba yang sangat baik. Manakala alkohol tidak sesuai digunakan dalam termometer kerana ia merupakan konduktor haba yang kurang baik. Sifat merkuri ialah legap dan tidak perlu diwarna kerana ia senang dilihat dalam termometer supaya kita dapat membaca bacaan dengan lebih cepat. Manakala sifat alkohol pula adalah dia susah untuk dilihat, jadi ia perlu diwarnai. Yang terakhir, merkuri tidak melekat pada dinding tiub. Manakala alkohol pula melekat pada dinding tiub termometer. Kalau kamu tengok, terlalu banyak ciri-ciri yang boleh kita ceritakan tentang merkuri dan alkohol kan? Okay? Dan biasanya ini fakta-fakta ini akan membantu kamu untuk menjawab soalan esei ya, bahagian section B ataupun section C dalam SPM. Jadi agaknya ada tak cara atau kaedah yang boleh kamu bantu rakan-rakan untuk memudahkan mereka menghafal mungkin fakta ni?
Alkohol senang merap kerana mempunyai takat didih yang sangat rendah. Merkuri tidak senang merap kerana mempunyai takat didih yang sangat tinggi. Sebab itu, di dalam termometer kita menggunakan merkuri sebagai bahan untuk mengukur suhu. Okey, tu fakta yang bagus. Cuma ada tak kaedah mungkin buat suatu apa? Sajak ke ataupun kamu ada reka sesuatu ke yang boleh membantu? Kami ada mereka lagu. Sebelum kami mengongsi lagu ni dengan rakan-rakan sekalian, kami akan menunjukkan satu eksperimen yang menggunakan alkohol. Okay. Amirul dan Zara akan menunjukkan demonstrasi menggunakan termometer alkohol ini. Eksperimen ini akan memerlukan beberapa bahan seperti alkohol, air panas, bika besar dan jam rendi. Mula-mula, saya akan masukkan alkohol ini ke dalam bika dan cara akan membubuh air panas ke dalam bika. Okey, pada saat ini anda semua akan lihat yang bahawa alkohol sudah sampai dan hampir dah melimpah keluar daripada penyedut minuman ini. Ini menunjukkan yang bahawa alkohol ini mudah meruap. Dan ini. Bila dia mudah meruap, merupakan elemen yang kurang baiklah untuk termometer kita berfungsi. Ya? Yes. Sebenarnya tu, satu lagi yang menunjukkan di sebelah sana ialah kan seperti kita kata-kata lagi, alkohol mempunyai takat dingin yang sangat rendah. Maka alkohol mudah panas. Bila mudah panas, zarah-zarah molekul alkohol akan mengembang dan kemudian akan menolak antara satu sama lain. Maka disebabkan itu air akan naik ke strom dengan setengah lipatan. Ini menunjukkan bahawa alkohol memang cepat panas. Untuk memudahkan lagi proses pembelajaran dengan mengetahui perbezaan merkuri dan juga alkohol, kami menjadikan lagu untuk proses pembelajaran bagi kawan-kawan sekalian, bagi memudahkan untuk kawan-kawan mengerti perbezaan merkuri dan alkohol. Merkuri ianya dalam bentuk cecair. Merkuri sangat hebat mengesan haba. Merkuri sangat peka terhadap haba. Merkuri takat dirinya sangat tinggi. Merkuri sangat hebat berbanding dengan alkohol. Merkuri tak meruap, alkohol mudah meruap. Merkuri sebabnya merkuri digunakan untuk mengukur suhu di persekitaran. Okey, baiklah kelas. Kamu boleh mudah mengingatkan fakta. Bagus, kumpulan ni kreatif dan inovatif. Dia mengubah suai sedikit lagu. Okey, dan sekiranya kamu selalu menyanyikan lagu tersebut, kamu boleh mengingat fakta dengan mudah. Okey, bagus. Ada apa-apa soalan daripada kumpulan lain? Traffic light? Okey, bagus, semua hijau. Okey, tanya. Okey, so boleh balik ke tempat kamu dan saya dengan ini menjemput kumpulan terakhir untuk membentangkan tugasan mereka.